dia akan sentiasa berubah. Pastikan korang punya database juga ikut perubahan yang saya buat ni. Okay, ID gelanggang ni saya terpaksa tukar kepada baca. Bukannya integer. Pastikan korang tukar ni. Kalau tak nanti korang ada ada isu lagi. Uh, nanti akan ada isu. Okay, pastikan ID gelanggang ni. Kalau siapa-siapa yang dah buat ID gelanggang. Tukar kepada baca. Tukar kepada baca. ID gelanggang ni dalam tempahan. Okey, dia ada dalam tempahan. Okey, dan pastikan juga kita ada uh, pil, uh, table gelanggang ni. Table gelanggang ni. Oh, dia besar lah pula nama gelanggang ni. Batak dah 50, sama tadi. Okey, dan pastikan save. Eh, tadi dah save belum? Alamak. Oh, dah save. Gelanggang, kita ada nama gelanggang, jenis sukan, ID petugas. Ini dummy je lah. Most likely tak ada benda pun. Dan Dia kita ada... Dua. Ya. nak ada, nak gambar gelanggang? Gambar uh, gelanggang. Jatah gelanggang. Ha, tambah je lah. Tambah je lah gambar gelanggang. 200 ke 50 tadi? 200. Kalau nak gambar gelanggang saya rasa besar sikit lah nama file je pun kan. 50 pun cukup. Tapi kena rename lah kalau nak simpan. Saya tak pasti boleh sempat ke tak upload gambar saya tak rasa saya rasa macam tak sempat. Kalau sempat nanti kita ejah balik lah. Gelanggang. Ha, gelanggang ni. Siapa-siapa yang nak mungkin nak melibatkan dengan Upload gambar. Uh, mungkin boleh letak kat sini lah. Uh, image. Image apa-apa image. Kelangkang. ya ni dia akan simpan sebagai. Boleh lah 200 ke. Tapi 200 ni panjang sangat nama file dia. Boleh lah letak 200. Terlebih tak apa. Jangan terkurang. Okey. Save. Sebab uh, bila kita upload gambar, kita bukan upload gambar ke dalam database tau. Kita cuma simpan nama gambar tu. Database tidak menyimpan gambar. Bukan tidak menyimpan. Nah, tidak disarankan untuk simpan gambar dalam database. Approach yang biasa dibuat adalah gambar tu dia akan upload ke dalam folder dalam server. Yang disimpan dalam database hanyalah nama fail dia. Nama fail saja yang disimpan. So nama file sebenarnya tak perlukan space yang banyak pun. Tapi kalau ada lebih tak apalah biarlah. In case kalau nama file itu panjang-panjang kan. Biasanya kita upload gambar daripada internet kan nama dia panjang kan. Nama file itu panjang. So kalau kita tak rename dia akan stay dengan nama tu lah. Uh, ada juga function dalam server side ni yang kita boleh rename image yang kita upload. Itu lebih baik lah daripada kita gunakan nama dia yang yang asal sebab kalau kita gunakan nama yang asal ada kemungkinan untuk dia over, overlap dengan image yang lama. Maksudnya nama ada image lama gambar yang uh, nama sama. So itu leceh. So kita akan biasanya rename balik. Upload ke server rename balik gambar tu dan letakkan gambar dalam dalam web server. Gambar tidak Bukan tidak boleh ya, disarankan tidak simpan dalam database sebab kalau kita simpan dalam database kapasiti uh, database kita akan jadi lebih besar sangat besar dan akan membebankan directly membebankan okay, database server. So kita ada setengah jam. Okay kita cuba uh, siapkan apa tadi uh, apa tadi uh, join table join table ni. <coughs> Um, apa yang kita nak cuba selesaikan dalam join table ni? Okay, uh, data ada dulu. Okay, sorry, data ada dulu. <coughs> okay, dalam join table ni, uh, apa yang kritikal adalah dia punya foreign key. Okay, foreign key je. Okay, foreign key je. Contohnya kat sini data kita ada uh, bola A, bola B bed A, bed B, foot A, foot B. Dan saya rasa kalau kita, kalau untuk kod, urut besar, urut kecil ni kadang-kadang dia akan menyusahkan sikit lah. Dia akan menyusahkan sikit. Tapi tak apa, kita maintain benda ni yang, yang, yang sama ni. Sebab dia nak ada integriti lah. Ada integriti antara nama gelanggang ni dengan foreign key dalam tempahan. Okay, contohnya, contohnya. Contohnya tempahan kita ni. Okey, cuba ingatkan gelanggang kita, kod dia apa? Bola A, bola B. Bat A, bat B. Foot A, foot B. Itu gelanggang yang kita ada. Bola sepak, badminton dan futsal. Seeloknya kita ada interface lah untuk masukkan data ni. Tapi sebab kita tak sempat lagi nak buat interface untuk masukkan data gelanggang. Jadi kita buat manually direct ke dalam server. Yang mana tak bagus lah untuk satu sistem. Again, yang saya bagi tahu kalau kita ada satu table, contoh macam ni, kita kena buat dia punya proses untuk insert record, search record, update record dan delete record. Itu kena buat. <coughs> macam kita ada pengguna ni kan. Sekarang ni kita tak ada lah. Kita tak ada. Insert record macam mana? masukkan directly ke dalam database. Nak edit record macam mana? Masukkan directly dalam database. Nak delete record macam mana? Pergi directly kepada database. Which tak baguslah. Sebab bila kita pass kepada client, takkanlah client terpaksa nak gunakan database kita punya apa? Kita punya database server ni directly. Tak boleh macam tu. Kita kena sediakan uh, antara muka dia tu. Setiap satu entity yang ada, Setiap tu kita akan ada uh, entiti uh, dia punya interface dia kena ada CRUD dia untuk setiap satu entiti. Okay, ini bukan satu approach yang bagus. Ini okay. bukan satu approach yang bagus. Bukannya kita nak bagi HDSQL ni kepada pengguna dan kalau kita bagi HDSQL ni kepada pengguna uh, dengan direct control kepada database ada tendensi yang sangat berisiko lah. Contohnya terdelete database. <laughs> kita delete database, kita delete database, mampu ya. Kalau terdelete database tu memang satu kerja yang uh, satu pengalaman yang menakutkan. Sebab tu kita tak bagi benda ni pada kepada user kita, kita bagi interface. Kita bagi benda ni. So developer kerja dia buat benda ni lah. Buat interface, buat logic, buat connection kepada database dengan harapan user tak perlu gunakan ID SQL ataupun admin dia ni. Kalau user gunakan admin dia, dia selamba je nak delete, delete lah. Drop. Drop. Habis lah. Okay. Once you drop, habis lah. Takkanlah kita nak bagi interface dengan kebolehan untuk drop ni kepada user. Which is nonsense lah. Orang kata mampus lah. So kita tak bagi interface ni, interface ID SQL ni kepada user. Supaya... Database kita selamat. <coughs> okay. Apa yang kita ada? Kita ingatkan balik. Ni. Kita ada... Gelanggang. Kita ada gelanggang. Okay. Kita ada gelanggang. Kita ada data dia. Data gelanggang. Betul? Kita ada data gelanggang. Betul tak? Kita ada data gelanggang. So kita cuba buat manual dulu. Kita cuba buat manual dulu. Uh, kita masukkan ni item ni bola A ke ataupun bola B ke bat A ke bat B ke. Macam mana nak linkkan dengan tempahan, kita kena masukkan item ni. Ini akan jadi foreign key. Yang ni bola A, bola B, bola satu, bola dua, bola satu, bola dua. Tak ada. Bed A, bed B, foot A, foot B ni kita kena masukkan dalam tempahan. Ye, which is kat sini lah. Uh, okay, ini akan jadi uh, foreign key. Contohnya lah uh, bad a. Ni apa? Badminton. Court. Uh, Ni apa? Uh, bola A uh, Dan kita ada foot a. Dan kita akan ada foot b. Uh, ini bukan satu cara yang bagus lah. Bukan cara yang bagus sebab. Yang ni kita buat manually directly kepada database. Sepatutnya ada interface tu lah untuk memilih. Nanti kita akan cuba usahakan. Macam mana kita boleh gunakan interface yang ini untuk uh, buat tempahan baru. Dan nanti kat sini kita akan tambah satulah item untuk boleh uh, pilih uh, gelanggang mana. Nanti kita akan tambah. Masukkan gelanggang mana. Okay. Tapi sekarang ni kita tak ada lagi. Jadi kita buat manually ni. Jadi apa yang kita ada sekarang adalah uh, ID gelanggang bed A. Bed A ni merujuk kepada apa? Bed A ni merujuk kepada apa? Huh? Badminton. Ha? Badminton court A. Badminton court A. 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 Mana kau tahu? Ha. Lalunya macam itulah. <laughs> <laughs> Mana Dan kau tahu? Ada jenis sukan tadi. Ah ha, sebab dalam gelanggang tadi kita dah bagi kod dia Bad A dia adalah satu badminton court. Uh, mungkin nanti kita boleh bagi bagi tahulah kapasiti penonton kat sini, kapasiti penonton. Mungkin uh, bola sepak A ni untuk 3000 saja uh, atau pun 5000 penonton. Kalau bola B ni dia boleh handle uh, mungkin lebih kurang 1000 penonton saja. Boleh lah mention nanti kapasiti. Kapasiti penonton. Ha, nah, itu kemudianlah ha, uh, tambahlah dan tak kau macam nak survive pun. Yang penting saya dah dah sediakan dia punya pencetus dia, pencetus dia. Okey, trigger dia tu. Okey, lepas ni kau nak uh, nak nak buat barbecue kambing ke, nak perap kambing lepas tu bakar seko ke, uh, boleh saja. Tapi saya cuma sediakan dia punya uh, pemanggang api tu dengan sparkle dia saja. Dengan apinya saja. Kau nak banggang apa pun tak kisahlah. Macam mana kau nak manipulate benda ni, uh, nanti kau orang usahakan. Okay, so sekarang ni kita tahu kat sini lah. Tapi kalau kau orang salah key in, dia tak akan link tau. Kalau kau orang tak tak key in betul, dia tak akan link kat sini. Dan sepatutnya bila dia jadi macam, ini boleh consider sebagai primary key juga. Dia sepatutnya unique data dia kena unik. Data kat sini sepatutnya kena unik lah dalam nama gelanggang ni. Dia tak sepatutnya over, uh, overlap sebab kita tak akan ada uh, entry uh, food A yang kedua pula. Uh, kita tak nak entry food B yang ketiga. ketiga Kita ada food A, food B, food C. Dia pastikan dia tidak redundant atau pastikan dia unik. Okay, pastikan dia unik kat sini kena pastikan unik, nama gelanggang ni kena pastikan unik sebab tadi saya dah set ni primary key kan, nah, sebab tu ini boleh je set sebagai uh, another primary key ataupun we call it index, ataupun kita boleh set dia sebagai unique unique data tapi kena patah balik kepada structure dia lah, tapi tak apalah. biarlah dulu nanti korang explore lah, the keyword dia unique Uh, unique. Uh, unique. So tempahan ini akan... Okay. bed A ini akan point ke sini. Dia akan tengok kat sini. bed A. Okay. Yang ini boleh berulang tak? Ya. Boleh berulang. Berdasarkan tarikh. Uh, berdasarkan masa. Macam mana kau nak check... Yang tempahan itu... Uh, tidak clash... Pada masa dan hari itu... Kepada gelanggang. Uh, macam mana kau nak... Uh, disable contohnya... Uh, badminton A sudah ditempah sehari. Okay. Sehari pada 24 hari bulan ni. So, macam mana kita akan disable bad A ni apabila orang lain datang cuba nak tempah pada hari yang sama. Pada hari kejadian yang sama. Macam mana? Ha, itu kena patah balik kepada logik dia lah. Ha, kita patah-patah balik kepada logik dia. Maksudnya korang kena buat checking lah. Macam mana buat checking? Uh, itu tidak boleh dihajar dalam kursus Dua hari lah So korang kena cari sendirilah uh, Good luck with that Sebab so, Seperti yang saya mention There's no such thing as simple system <laughs> Dia akan grow Tiba-tiba uh, Orang tanya Eh Kan aku dah tempah hari ni Masa ni Kenapa orang lain boleh tempah pula Masa yang sama Aku dulu tempah. Ha, kau, bila kes macam tu macam mana? Ha, saya kena salahkan sistem. Sebenarnya bukan sistem yang salah. Developer dia yang salah. Kenapa team developer yang salah? Sebab dia tak consider item macam tu. Senario macam tu. Sebab sebab tu there's no such thing as simple system. Este